Grip apa tu? Tengok kat kau tadi tengah tap. Grip SMG ada? Tak ada. Angle for grip tu? Mana ini? Ha. Tak ada bagi. Boleh. Dah lengkap. Nice, tak ada gegar, tinggal scope ke. Jom. Pakai red zone apa ni? Pakai ni dulu lah sementara. Lepas tu kita dah cari load sini, kita pergi rumah atas bukit tu pula. MG dah ada. Nice. Okay. Ya, dorang dulu. Okay, kita pergi bukit je pula. Load dah, tu dah cari aku. Dah. Stamber, kita pergi Stamber. Hospital ni pun kau rasa ramai orang tak kalau kita baru start main? Uh, oh, wah jatuh. Turun belah mana ni? Sini. Okay. Standby ya bom-bom. Kalau ada level drop kasih tahu. Okay. Kalau jumpa lagi lah. Level 2 tak ada. Pergi mana? Atas ni pula. Okay.
Tekan sini tekan apa? Jalan sini. Oh. Nak cari AKM ni. Oh, okay. Silencer aku. Oh, silencer aku dah ada AKM. Aku dah ada. Ni sniper ni. Okay. Sekejap aku cari dulu. Ada orang. Sini. Ada orang lagi. Oh, nice. Tak makan bat dia. Bot ni dua-dua ni. Gerak. Kasih baik zone lambat lagi 2 minit. Skop 3. Nice. Tunggu UFD. Itu aja. Sekejap aku cari skop tu. Tinggal sana. Yang aku drag ni. Semua dah lengkap lah, cuma skop belum. Mari. Ada rumah depan dia, aku nampak. Ha. Aku tengok. Tak perlu. Sabar tu. Jauh tu.
Reload lu. Kalau jumpa scope, kereta ngam. Oh, kena snipe. Kena sniper pula. Kena headshot, bhai. Ada kereta. Ngam. Kita nak pergi kat sana. Tapi kalau tak jumpa scope, okey lah. Ada orang. Ada orang dua. Satu. Oh, seorang. Aku silap. Cuba, scope semua. Sniper. Oh. Tak ada. Tak senang kita pergi kat sana, kotak tu. Main orang tu sana. Oh, ramai. Tak dia gila. Pijak aja. Zone. Kita nak kereta, terpaksa nak kereta. Penjual pakai. Cari. Ada. Tak ada apa. Ubat tu. Ada apa? Tak ada. Cukup pun tak ada. Tiga atas pula. Kalau ada apa. Siapa kalau ada scoop. Ada apa sini? Caw. Kita masuk zone dulu lah. 1 second.
Tak ada apa. Bag level 3 ke, helmet level 3 ke, tak ada, Mat. Oi. Jalan kaki je kita dah masuk tu. Lagi pun 3 orang. UMP silencer kan? Kau dah lengkap silencer. Tak ada orang. Tu. Ada lagi, ada lagi. Okey dah. Apa tu? Cuba. Scope. Oh, yang level 3 okey lah. Ni silencer SMG. Alamak, saya... Tu. Tak ada scope masalahnya. Oi, zone dah tukar jadi kecil lah. Main dekat yang kau cakap tu, Rozok dengan school. Kotak kat sana. Saya lock di sini dulu. Kalau orang suruh tadi. Ya, kena ambil bom. Tak lepas. Kotak depan tu. Dah betul dekat zone. Babi tu. Dah bag level 2 tak kebal sangat ni. Oh. Kau rasa ada orang tak? Sana tu memang ada orang. Lepaskan zone dulu kan. Masuk zone tu. Ha. Tinggal lagi 7 orang tu. Dalam. Menyesal kalau aku buang peluru tadi. Kalau aku tahu aku buang. Kat sana ada. Ya aku usah ada orang, tak ada orang. Tak ada. Kita cari loot dulu kat sini. Perlu UMP ada ni. Aku ambil kau untuk kau. Oi, beg aku penuh sia. Level 3 tak ada. Zone dekat depan lagi sikit lah, dekat kotak tu. Tinggal 4 orang, patut lah. Ui, bahaya sia. Oh, ada orang. Ni dekat sini. 210. Jangan tembak lagi, biar. Dia miarap. Biar datang depan sikit, okey. Tembak aku, sakit. Orang ni. Ui, caw. Nyawa aku tak banyak ni.
Tak kursi jauh tak. Ada orang. Dia tengah aim, dia tengah aim. Kayak apa sial? Dia dekat sini. Masuk dulu. Aku usah. Emak aku sudah pecah. Gerak. Gia, cover. Oh, kotak ada orang tau. Tengah ambil barang tau. Aku tidak pergi sana tu. Lalu, dia nampak aku. Takkan dari tadi aku tak ada jumpa. Lari. Oh, dah. Baru jumpa. Ada 2 orang. 3 orang. Biar lawan. Tinggal lagi seorang ni dekat ni. Dia set tengah si kedina dah boleh dapat. Dekat ni. Rush. Ada tengah tiap. Tengah menyarak tu. Kau balik, aku nak berlembung. Kau ni kau mainkan dia. Bodoh. Tembak kau tu, mana? Oh, tu. Ngam di pokok. Yes. Cantik. Baru dapat. Aku suruh je.